Assalamualaikum dan selamat pagi Ok, murid-murid uh, dah tengok video yang cikgu tunjukkan tadi uh, Dia berkaitan dengan rugby Ok, tetapi uh, Dia bukan rugby yang uh, tackle tu Inilah rugby sentuh Alright, hari ni cikgu akan mengajar subjek pendidikan jasmani tingkatan 5 Unit 2 Pemainan kategori serangan. Pemainan rugby sentuh. Okey. Permainan rugby sentuh. Pemainan rugby sentuh perlu menguasai beberapa kemahiran asas iaitu Yang pertama, kemahiran larian. Kamu perlu lari pantas dan tangkas. Okey. Yang kedua, pengendalian bola. Okey, pengendalian bola ni aa, maksudnya hantaran, aa, passing, menangkap. Itu kena pengendalian bola tu perlu baiklah. Okey. Sebab permainan ni laju. Kalau kamu tidak dapat menguasai kemahiran pengendalian bola ni dengan baik, aa, tu akan aa, mengurangkan kamu punya potensi untuk menanglah dalam pasukan. Alright, ketiga mengelakkan diri daripada disentuh pihak ah uh, pihak lawan ataupun pemain lawan. Okey. Uh, ni maksud dia kalau rugby tackle, kamu tackle uh, untuk memenangi bola. Okey, tetapi untuk rugby sentuh, kamu perlu elakkan diri daripada disentuh uh, pemain lawan. Uh, jika tidak, bola itu akan Uh, pihak lawan akan dapat bola itu Alright Keempat Menguasai kemahiran menyerang Dan bertahan secara berpasukan ha, Okay, okay Rabi sentuh ni Bukan uh, Permainan Seorang uh, Kamu perlu Ada Kemahiran Secara berpasukan uh, Tak kisah Menyerang atau bertahan uh, Sebab jika kamu main seorang, kamu memang tak akan boleh dapat poin. Right? Penguasaan kemahiran-kemahiran asas ini dapat membantu pasukan mengaplikasikan strategi menyerang dan strategi bertahan. Right. Okay. Strategi Serangan Strategi menyerang dilakukan berdasarkan kekuatan dan kelemahan pasukan lawan. Okey, banyak strategi tau. Uh, menyerang ni banyak strategi. So, kamu pun nak pilih strategi tu, kamu kena tahu dulu uh, kekuatan dan kelemahan pasukan lawan. Okey, antara kemahiran melakukan strategi menyerang dalam permainan rugby sentuh ialah hantaran loop, hantaran silang, itu scissors dan miss pass. Ini antara hantaran-hantaran yang kamu perlu mahir. Serta mengacah dengan larian zigzag semasa membawa bola. Okey. Alright. Kita pergi yang pertama iaitu hantaran loop. Okey. Strategi ini digunakan apabila hendak menyerang melalui bahagian tengah padang. Strategi ini untuk mengelirukan pihak lawan kerana pemain yang memulakan hantaran akan menerima semula hantaran seterusnya. Okey. Contoh, cikgu mulakan permainan, cikgu bawa bola, cikgu passing bola kepada kawan dan cikgu akan menerima semula bola itu daripada kawan cikgu itu. Okey, kita lihat uh, video dulu. Lihat eh, orang yang pegang bola. Dia akan passing and then dia akan bagi semula di uh, belakang. Alright. Itu namanya hantaran loop. Okay. Okey. Add defenders to increase difficulty. Yep. Yep. Alright. Okay. Nampak kan? Okay. Seterusnya. Yang kedua ialah hantaran silang ataupun scissors. Okay. Strategi ini memerlukan pemain pasukan menyerang. Membawa bola ke hadapan dan menghantar bola secara menyilang kepada rakan sepasukan. Strategi ini juga dapat mengelirukan pemain lawan dan sering kali dilakukan di kawasan tengah padang. Okey, kita lihat macam mana hantaran silang tu. Alright. Pergerakan pemain akan menyilang dan a uh, hantaran itu akan menyilang. Tengok ah uh, okey. Dia bukan satu hala saja. Pemain akan menjelang kiri dan kanan dan akan melakukan hantaran. Ini namanya hantaran silang ataupun dipanggil scissors. Alright. Okay. Yang ketiga. Miss pass. Kita lihat apa itu miss pass. Strategi ini memerlukan kesepahaman antara rakan sepasukan. Pemain yang membawa bola akan melakukan hantaran melepasi rakan terdekat yang berada di sebelahnya. Okey, maksud dia. Okey. Kita lihat video pertama yang belah kiri. Okey, tengok. Pemain yang bawa bola akan melakukan hantaran kepada kawan yang sebelah satu lagi. Bukannya kawan yang berada di sebelah dia. Okay, kita lihat video yang kedua kalau tak nampak. Okey, tengok. Dia akan skip seorang untuk passing. Ah. Pass Okey, lihat pass. pass semula. Dia, dia passing ball. dan dia akan And skip. Dia passing ke kawan sebelah sana. Third Ini namanya turn. miss pass. Okey? Alright. Okey. Kemahiran yang keempat ialah mengacah dengan zigzag ataupun lebih dikenali sebagai side step dalam rugby orang panggil side step. Okey. Strategi ini digunakan apabila pasukan penyerang dapat peluang membawa bola terus ke hadapan. Bagi mengelakkan diri disentuh oleh pemain pasukan bertahan, pemain yang membawa bola melakukan pergerakan mengacah dengan tangkas. Ah, sebab tu cikgu kata tadi untuk main rugby sentuh kamu perlu pantas dan tangkas. Okay, kita lihat yang pertama sebelah kiri. Ha, itu dia. Side step ataupun zigzag. Okay, kita lihat video yang kedua ini dia buat macam mana zigzag tu. Okay, dia letak, dia passing, dia ngacah dan dia tukar arah. Itu nama dia mengacah dengan zigzag. Okay. Okey, seterusnya kita akan belajar strategi menyerang dari tengah dan sayap. Okey, kita belajar dulu menyerang melalui sayap. Strategi menyerang dari sayap dilakukan dengan pasukan menyerang membawa bola dari bahagian tengah dan melakukan hantaran kepada pemain yang berada di bahagian sayap. Okey, mula-mula dia akan bawa bola sampai ke di kawasan tengah kawasan tengah padang dan dia akan melakukan serangan dengan hantaran-hantaran ke bahagian sayap dan pemain yang bahagian sayap dia akan melakukan try. Okey kita lihat dulu video macam mana. Saya okay, sini ni. Okey tengok bola dia akan bagi kepada ah okey dia akan bawa kepada sayap. Dan pemain sayap akan lakukan try. Alright kita lihat video yang kedua. They passing back to his open side. Passing back again to the link. Throwing over the top to his open side winger. Block play. Uh, to Sayap. A passive line. Uh, yeah. Winger scores. This one's from the left side. In fact, this final in 2017 NTL. The Rebels score off this play six times in this game. Uh, nampak kan? Dia tak ada yang menyerang dari dari tengah. Dia semua dunia strategi menyerang daripada bahagian sayap. Okey, yang kedua, menyerang melalui tengah. Strategi menyerang dari tengah dilakukan dengan pasukan menyerang membawa bola dari bahagian sayap ke tengah kawasan gol dengan menggunakan hantaran-hantaran yang kita pelajari tadi. Okey. Masuk dia. Okey. Mula-mula pasukan akan membawa bola ke hadapan ke kawasan pihak lawan aa, dari kawasan aa, sayap dan melakukan hantaran-hantaran yang mengelirukan supaya pemain di tengah dapat melakukan try. Okey, kita lihat video dulu. Right Dengar tu, dia akan Ya, yeah, dia cuba melakukan uh, Try daripada tengah Note the engagement and deception by both attacking players, making the defenders think they are going one way, but in fact they are going the other way. The skill and understanding around timing, footwork, and body positioning is crucial. Okay. So kita telah belajar dua strategi menyerang iaitu menyerang dari bahagian sayap dan menyerang dari bahagian tengah. Alright? Okay. Setiap strategi ada kekuatan dan kelemahannya. Alright, kita lihat untuk strategi menyerang apa kekuatan dia. Kekuatan untuk strategi menyerang dapat mengelirukan pihak lawan kerana kepelbagaian hantaran yang pantas oleh pemain. Okay kekuatan dia aa, jika para pemain dapat menguasai hantaran-hantaran yang dipajari dengan pantas dan cekap dengan pengendalian bola yang baik aa, itu dapat lagi menambahkan kekuatan pasukan yang kedua kekuatan dia ialah pasukan lawan memerlukan pasukan pertahanan yang ramai untuk bertahan. Oleh itu, ia memberi ruang yang luas untuk penyerang melakukan serangan pantas okey kalau kamu tengok video tadi dia pasukan penyerang akan menyerang di bahagian tengah dan pemain bertahan akan berkumpul di bahagian tengah padang oleh itu bahagian sayap kosong dan pasukan penyerang akan menghantar bola jauh kepada pemain sayap dan pemain sayap akan melakukan try Alright, kelemahan dia. Pasukan penyerang mempunyai pendanan yang sangat longgar. Ha, okay. Strategi ini memerlukan semua ahli pasukan mempunyai kesepahaman yang tinggi dan bijak mentaksir situasi permainan. Okay. Ha, pertahanan yang longgar ni jika kena serangan balas memang dan pemain pertahanan, pemain pertahanan tu juga laju Pantas memang uh, kena baliklah. Alright. Okay, seterusnya. Strategi bertahan. Okay. okay. Yang pertama ialah bertahan dalam kumpulan. Apa itu? Strategi bertahan dalam kumpulan ialah pasukan bertahan akan membentuk sistem satu barisan sama ada 7, 0 dan 6, 1. Apa itu 7, 0 ataupun 6, 1? Okey. Kita lihat dulu strategi 70. Okey, kita lihat uh, grafik ni. Okey. Okey, uh, sepatutnya sepatutnya satu uh, pasukan akan membawa enam orang sahaja pemain tapi cikgu ikut buku teks dia letak tujuh kan. Okey, kita lihat ada tujuh orang pemain pasukan menyerang dan tujuh orang pemain Pasukan bertahan. Okey, kita lihat yang warna merah lah. Sebab kita sekarang tengah belajar strategi bertahan. Okey. 7-0 bermaksud 7 orang dalam satu garis, satu barisan. Maksudnya dia bertahan dengan satu barisan sahaja. Ha, ini namanya strategi 7-0. Okey. Alright. Yang kedua ialah strategi 6-1. Okey. Kita lihat ni pasukan penyerang. Dan... Tengok tu yang nombor 4 merah ada satu dan pasukan bertahan akan buat satu lagi baris. Okay, maksudnya ini ada dua lapisan iaitu lapisan pertama pasukan aa, bertahan ada seorang di hadapan ataupun dipanggil quarterback dan satu lagi barisan ada enam orang. Jika quarterback ini terlepas aa, menjaga pemain penyerang, ada lagi 6 orang yang akan uh, cover atau backup dia. Okey, ini namanya strategi 6-1. Maksudnya, ada 6 orang di belakang dan 1 di hadapan. Alright. So, anda kamu nampak beza ya. Eh? 7-0 dengan 6-1. Okey. Yang kedua ialah bertahan 1 lawan 1. Ini ataupun dipanggil uh, one by 1 ataupun marking. Uh, maksudnya, Strategi bertahan satu lawan satu bermaksud pemain akan bertahan atau mengawasi pemain pihak lawan yang sama posisi dengan dia. Okay, kita lihat grafik. Ini dia pasukan penyerang biru, pasukan bertahan merah. Ha, lihat tu, anak panah. Pemain nombor satu, sayap kiri akan menjaga pemain biru di sayap kiri. Ha, dan dia akan menjaga seorang. Seorang akan menjaga seorang pemain ha, penyerang. Ini namanya bertahan satu lawan satu. Okay. Alright. Kita lihat contoh. Defense Eh, kalau kamu bertahan quarterback tu mesti melakukan pressure dekat pemain yang dekat, ha, penyerang yang ada pegang bola ha, lihat tu dia ni dia tak main quarterback dia main satu garisan lurus semasa bertahan dia pula a uh, main on man ataupun satu lawan satu Main on man atau satu lawan satu Kamu kena pastikan setiap Seorang pemain Jaga seorang pemain ha. So kamu jangan leka Jangan tengok dia pergi ke kiri Kamu stay je Okay Alright Sambut jaga Strategi bertahan ada kekuatan dan kelemahan dia Kita lihat kekuatan dia Strategi 6-1 dapat menyediakan satu lapisan pertahanan jika pasukan penyerang dapat mengatasi pertahanan hadapan atau dipanggil quarterback. yang cakap cikgu cakap tadi. 6-1. 6 tu lapisan yang terakhir. Yang 1 tu seorang quarterback tu lapisan hadapan. Okay. Kelemahan dia. Semasa membuat strategi bertahan, ruang antara dua pemain akan mudah dilepasi jika tiada persefahaman yang tinggi. Semua ahli pasukan perlu mempunyai kepantasan bergerak untuk berkumpul dan membina barisan pertahanan segera. Jika sudah rapat, kamu perlu pantas untuk buka semula supaya membina barisan pertahanan segera. Alright. Okay. Itu sahaja pengajaran untuk permainan kategori serangan iaitu rugby sentuh. Masa untuk latihan pengukuhan. Murid-murid diminta untuk membuat latihan pengukuhan yang telah disediakan. Ha, ini untuk memudahkan murid memahami apa yang murid pelajari hari ini. Okey, terima kasih dan jumpa lagi kelas seterusnya.